Assalamualaikum semua. Okay, hi, welcome to my channel. Okay, kali ni saya nak tunjukkan teknik meletakkan texture di atas lukisan illustration. Firstly, ini adalah illustration saya pilih dan size canvas adalah 5000 kali 7200 pixel dan ini adalah bentuk portrait. Dan selepas itu saya akan copy the texture yang saya telah download dalam high resolution, tetapi apapun tekstur tu lebih kecil daripada size canvas saya. And ini adalah tekstur yang saya ingin ia nampak di dalam canvas. Ia tidak terlalu besar ataupun tidak terlalu kecil. So kita selalunya saya akan memilih divide effect untuk apply texture. Ia seperti tidak kelihatan dan kelihatan tekstur tersebut. Mungkin juga korang boleh pakai multiply, ya, ataupun apa yang korang rasa selesa. Tapi saya lebih cadangkan untuk menggunakan divide dan kita akan kurangkan tekstur. Selepas tu kalau kita besarkan tekstur di atas illustration kita, ia kelihatan seperti lukisan tu terlampau kecil di atas tekstur yang sangat besar. Jadi ini adalah teknik saya. Sepertinya saya akan copy tekstur tersebut. Okay, kalau kita tengok dua tekstur di atas, nampak ada guide di sebelah kiri. Jadi saya akan buang dahulu. Dia seperti ada shadow ataupun shadow, dan selepas tu saya akan delete dan selepas tu saya akan drag naikkan ke atas. Akan mencari persamaan sedikit dengan tekstur yang di tengah nombor 1 tu. Selepas tu saya akan copy lagi dan selepas tu saya akan besarkan dan juga saya akan copy lagi sampai ke bawah. Selepas itu saya akan besarkan sedikit. Okey, dan merge the layer. Okey, ini adalah teknik saya. Mungkin agak terlampau old school bagi saya, ataupun mungkin korang ada teknik yang terbaru. Mungkin ini kerana saya menggunakan Photoshop. Saya masih tidak update banyak benda. Mungkin terlampau malas takut. Okey, ini adalah teknik saya. Saya akan pakai clone stamp, clone, ataupun korang boleh pakai patch. Am I right? And then korang akan apply tekstur tersebut di atas garisan yang kita buat tadi. Bukan kita buat, pembahagian garisan tadi tu nampak kan. Tapi bila kita dah pakai clone, kita akan cover that area and kelihatan seperti big canvas, tapi dalam tekstur yang masih kecil. So selepas tu kita akan menggunakan effect divide. So as you can see here, the texture is so perfect with what I want. And kurangkan opacity kalau korang bijak lagi nak buat macam mana. Selepas itu korang boleh gunakan canvas tersebut save as JPEG yang korang boleh pakai lagi dan pakai. So that is my technique. So if anything you want or anything idea yang korang boleh share dekat saya, korang boleh bagi tahu dekat komen di bawah. So thank you so much. I'm so glad I can share this simple technique to you guys. So selamat mencuba dan selamat melukis. Bye bye. Assalamualaikum.